JDT tak perlu pindah liga luar, hanya perlu cipta 3 perubahan untuk rancakkan Liga Malaysia. Persembahan cemerlang pasukan Johor Darul Takzim di saingan Liga Super musim ini kian memberansangkan dan semakin sukar ditandingi kelab lain selepas berjaya mengekalkan rekod kemenangan dalam 8 perlawanan berturut-turut. Perkara itu bukanlah satu perkara yang baharu dan kejayaan JDT bermula sejak 2014 apabila meraih gelaran Liga Super pada musim tersebut ketika di bawah kendalian Sesa Fernando Jimenez selain turut dibantu Bojan Hodak sebagai pengurus pasukan. Bertitik tolak daripada itu, skuad Harimau Selatan terus mengorak langkah jauh apabila membawa masuk beberapa pemain import ternama dan jurulatih yang silih bertukar ganti bagi terus membentuk skuad terbaik di Malaysia. Selang beberapa tahun kemudian, segala perancangan dicurahkan oleh pemiliknya, Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim kian membuahkan hasil apabila masih menerajui saingan Liga Domestik Negara dengan 9 kejuaraan Liga Super telah berjaya diperoleh setakat ini. Semakin jauh meninggalkan pasukan-pasukan lain di belakang, beberapa pihak mula menggesa agar kelab tersebut dipindahkan dan beraksi di liga luar negara yang lebih kompetitif dan selayaknya berbanding terus menghentam kelab lain di Liga Malaysia. Jika dilihat dari sudut positif, JDT telah membawakan pelbagai perubahan mendadak bukan sahaja dari segi kualiti permainan di Malaysia, malah imej serta fasiliti skuad kebangsaan juga semakin mendapat perhatian media luar dengan kejayaan Harimau Malaya melonjak ke ranking ke-138 dunia baru-baru ini. Berikut merupakan 3 langkah yang mungkin boleh diambil kira oleh pengurusan JDT sekiranya berhasrat ingin membentuk sebuah pasukan dan persaingan sihat dengan pasukan lain di Malaysia. Pertama, pengurusan Harimau Selatan mungkin boleh mengurangkan sedikit operasi pembelian pemain ternama tempatan dari kelab-kelab lain kerana situasi itu sedikit sebanyak boleh merencatkan perancangan pasukan lain. Kehilangan pemain dan tonggak utama merupakan satu masalah besar perlu dihadapi jurulatih dan ia bukanlah perkara yang diinginkan oleh mana-mana pihak pengurusan. Kedua, longgarkan syarat pinjaman, keputusan pasukan yang menetapkan syarat untuk tidak membenarkan pemainnya beraksi dalam perlawanan menentang JDT sekiranya berstatus pinjaman, telah merencat rentak dan taktikal sesebuah kelab itu dalam menguji pemainnya. Ketiga, kongsi pengalaman. JDT merupakan satu-satunya pasukan di Liga M yang mempunyai akademi lengkap bermula dari peringkat bawah 12 hingga bawah 21 tahun dan projek itu nyata membuahkan hasil apabila beberapa pemain mula menyelahkan bakat mereka bersama skuad senior. Ia boleh dibuktikan menerusi Ramadan Saifullah Usman, Arif Aiman Hanapi dan Feroz Baharudin yang telah mula mempamerkan taring bersama skuad utama JDT dan ketiga-tiganya juga antara pilihan Kim Pan Gon dalam barisan pemain yang dipanggil ke kem latihan. Diharap JDT juga lebih bersifat terbuka untuk membantu pasukan lain dalam melakukan perkara sama dengan mengadakan sesi perkongsian dan lawatan ke kelab lain bagi mencurahkan segala idea yang mungkin boleh menyemarakkan lagi semangat kesukanan bola sepak di Malaysia kelak. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.